Pernahkah anda mengimpikan untuk backpacking ke seluruh negara ataupun ke luar negara seperti ke Mekah ataupun ke United Kingdom? Apa kata kita berangan dulu untuk membawa barang anda? Saksikan video ini sehingga penghujungnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kali ini kita akan berkongsi bagaimana membawa barang anda bersama basikal kesayangan anda semasa backpacking. Gantung pada bajet dan apakah barang yang anda ingin bawa. So bagi saya menumpukan pertama pada handlebar bag, kemudian frame bag dan juga saddle bag. So itu adalah beg yang utama yang saya akan bawa untuk backpacking saya. Baik, sekarang kita akan saksikan apakah barang-barang yang terdapat di dalam 3 beg utama ini. Baiklah, mari kita lihat apa yang ada dalam handlebar bag ini. Jadi dalam handlebar bag ni yang utama ialah multi tool. Kita kena bawa multi tool. Kita punya power bank. So saya bawa 2, satu untuk handphone, satu untuk barang-barang lain. Dan saya bawa drone saya. Ini jenis DJI. Jadi bag ini pula. Ini handlebar bag. Jadi di sini saya menyimpan barang-barang yang tidak berat, iaitu barang-barang seperti baju saya. Okey, kita lihat ini untuk pakaian kita. So tuala, saya tak adalah bawa tuala yang paling besar ya. Saya bawa tuala yang sederhana saja untuk lap badan kita. So saya bawa bib. So bib ni saya suka pakai bib sebab saya dapat jimat, tak payah pakai seluar dalam. Ni baju kegemaran saya, jersey. Jadi saya pakai jersey ni ialah brand Rafa. Saya suka brand Rafa ni sebab dia ada material yang tidak bau peluh. Itu yang saya suka pasal brand Rafa ni. Dia ada material yang istimewa. Jadi saya bawa stocking saya bawa 2, takut semasa hari hujan basah. Dan saya juga bawa glove. Glove pun selalu saya bawa 2. Dan baju pun saya bawa material sintetik selalunya. Ini seluar pun saya bawa jenis yang sintetik. Senang sintetik ni. Kalau nak basuh pun senang kering. Ini adalah seluar jika saya nak buat hiking dan sebagainya. Saya akan pakai seluar ni lah, seluar outdoor ataupun trail pants. Jadi senang, gulung pun kecil saja. Ini adalah baju saya lagi, jadi saya akan bawa baju dalam 2. Ini adalah bantal saya, pillow. Okay, jadi ini senang, kita tiup, kita boleh tidur dalam kemah. Jadi itu saja dalam handlebar bag. Baiklah, sekarang kita lihat apa yang ada dalam frame bag pula. Yang istimewa pasal frame bag ni, dia ada 2 poket. Satu poket yang kita boleh letak barangan yang nipis saja, seperti kita punya head scarf. Kita boleh letak kita punya mask. Dan kita boleh letak pasport, kita boleh letak duit sikit. Takutlah duit kita yang dekat dompet tercicir dan sebagainya, jadi kita ada backup. Di sini, soalnya saya akan menumpukan pada barangan yang sederhana penting. Okay. Iaitu first aid kit. Jadi ini untuk kecemasan saja. Dan tayar saya kalau pancit, saya ada sealant extra.
Jadi ini backup lah. Okay. Sebab saya pakai tubeless tire, jadi saya tak payah bawa saya punya tube. Ini ialah barang seperti headlight. Jadi kalau kita dalam hutan tu, kita nak pergi buang air dalam hutan, jadi kita ada headlight. Kita boleh pakai ni. Yelah, kalau kita bawa torchlight, susah pula kan, nak pegang torchlight lagi. Nak nanti, nak macam-macam lah kan. Tangan kita kiri dan kanan nak pakai untuk benda-benda lain kan. Dan saya memang tak tahan dengan nyamuk, jadi saya bawa mosquito repellent. Dan saya akan bawa lampu. Ini lampu untuk di dalam kemah. Lampu ni dalam kemah. Okay, jadi kita boleh gantung. Kita boleh gantung lampu ni dalam kemah. Senang, compact, kecil je. Ni kalau kecemasan di dalam kemah. Jadi apa lagi? Ini ialah CO2. Okay. CO2 ni kalau tayar pancit ataupun kita nak repair tayar, dalam ni ada dipanggil charging. Jadi macam tayar tubeless kan, kalau bocor kita pergi bawa ke kedai, kita masukkan getah. Jadi sama juga, ataupun charging. Jadi inilah alat repairnya. Dalam ada CO2 dan juga tayar lever. Tayar lever ni kalau kita tak boleh repair tayar tu, kita boleh cari tube, pinjam tube kawan ke apa, kita masih boleh tukar tubeless tayar ni, masukkan tube. Inilah alatan untuk perkhemahan. Dan ini ialah juga kita punya tiang kan, tiang kemah. Jadi tiang kemah saya boleh masukkan di bag untuk frame tengah. Okey, saya rasa itu saja. Itulah dalam frame bag. Jadi selalunya dalam frame bag ni saya letak barang yang sederhana penting. Sebab boleh tahan juga berbanding dengan handlebar bag tadi. Handlebar bag ni yang paling utama sekali, yang kita senang nak bawa keluar. Ini adalah sederhana yang kita nak bawa keluar. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada saddle bag. Apa yang ada dalam saddle bag ni? Baiklah, saddle bag ni adalah barang yang bagi saya ialah barang yang paling susah sekali saya nak bawa keluar. Ataupun yang paling jarang lah saya bawa keluar. Jadi senang. Jadi kalau kita nak masuk sungai ke, taklah tertanggal kasut ni. Dan kita boleh gunakan untuk trail juga. Trail ataupun jaga trekking. So ini gimmick lah. Kita letak kita punya cawan. Apa dalam bag ni? Iaitu ialah barangan dapur kita. Ya, ini penting. So ini kita dapat bayangkan kita boleh tidur dalam hutan. Jadi kita kena bawa banyak barang sikit lah. So apakah barang-barangnya? Ini penutup periuk. So ini ialah gas. Gas ni kita boleh beli dekat Shopee, kita boleh beli dekat kedai outdoor. Dan inilah periuk kita nak masak. Okay, menarik kan? Main masak-masak. Ini ialah macam kuali. Jadi kita boleh nak goreng ke, nak goreng mi Maggi, nak tumis dan sebagainya. Jadi kita boleh pakai macam periuk ni. Oh, ini adalah barang untuk masak juga. Itu stove kan. Jadi kita letak atas gas. Jadi kita akan boleh masak lah, letak periuk atas ni. Okay. Okay, dia comel saja, kecil saja, jadi mudah dibawa. Jadi apa lagi? Ini untuk stove juga. Jadi kita boleh letak kita punya stove di atas ni. Ini adalah kita punya senduk. Ini kita punya itulah, nak letak salad,
ataupun nak letak kita punya lauk bila kita nak makan nanti. Okay, apa lagi tengok dalam beg ni. So beg ni ialah barangan yang last kali bila kita dah sampai. So ini ialah kemah. Inilah kemah saya. So kemah ni bukanlah kemah yang paling ringan. Sebab paling ringan pun harga boleh mencecah beribu ringgit. Jadi kemah ni saya sukalah. Ni brand Featherlight tak silap saya. Dan ini ialah sleeping bag saya. So sleeping bag saya pun bukan yang paling untuk cuaca yang paling sejuk lah. Nanti kita panas pula dekat Malaysia ni kan. Jadi itu saja. Jadi yang penting di sini ialah kita punya sleeping bag, kita punya barangan kemah, kita punya barangan masakan. Okay, ini periuk, ini gas. Okay. So ini ialah untuk yang bila kita dah sampai, ini yang kita perlukan untuk sleeping bag, untuk tidur, untuk kemah dan juga untuk kita nak masak. So selain daripada kemah, satu lagi barang yang penting iaitu saya punya tilam. Ini tilam ni saya beli brand Sleep Ingo. Jadi tilam ni kalau saya tiup, so dia boleh saya letak dalam kemah. Jadi saya boleh tidur dengan selesa seperti tidur di atas tilam. Jadi ini semua berada di dalam saddle bag, airbag. Jadi saya boleh tiup dan ia akan jadi tilam yang saya boleh pasang dalam kemah. Dan jangan juga lupa bawa lah anda punya untuk penjagaan diri, iaitu seperti pelus gigi, deodorant dan juga sunblock. Jadi bawa sunblock yang kecil saja. Jadi ini semua adalah penting. Jadi inilah antara barang-barang dalam handlebar bag. Jadi saya akan bawa barang seperti stocking, barang baju saya dan peralatan penjagaan diri saya, dan juga drone, dan tidak lupa mati tool dan juga power bank. Jadi untuk frame bag, saya akan bawa barang saya yang sederhana penting, iaitu seperti first aid kit, tubeless sealant, dan juga untuk alat-alat untuk repair tayar saya jika memang tayar saya koyak dan perlukan repair yang penting lah. Dan kemudian kita ada saddle bag. So saddle bag ni itu barang yang last sekali bila kita dah sampai, itulah barang yang kita akan pakai, iaitu alat-alat memasak, di mana saya punya tilam, airbed, dan juga saya punya sleeping bag dan kemah saya. Kemah saya akan pakai single tent ataupun double lah. Ya. Yang paling ringan yang saya mampulah beli, sebab ada yang beribu-ribu ringgit harga kemah ni. Jadi biar saya pakai yang saya mampu dulu. Dan jangan lupa juga anda kenalah bawa air anda, ini sangat penting. Jadi saya bawa botol yang paling besar lah. Jadi saya bawa botol yang paling besar. Dan ini ialah saya juga ada pisau di sini. Pisau ni untuk potong-potong nanti ataupun untuk kecemasan lah. Dan dalam ni saya letak duit sedikit, dan sini pun saya letak barang penting seperti IC, kad. Kad ni macam name card lah. Jadi orang, kalaulah saya apa-apa jadi, orang boleh jumpa lah saya punya name card ni. So saya bawa bel. Jadi itu antara alatan yang di dalam beg saya. Jadi bayangkan banyak kan barang-barang yang boleh dibawa hanya dengan basikal anda. Sila komen, like
dan share, dan jangan lupa juga untuk subscribe supaya kita masih berhubung dan berbincang tentang dunia basikal dan digital. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.